Kisah indah, kisah kita muka Kena dusta yang kau sembahkan Aku kini jatuh dalam kehampaan Mengapa ku setia pada kasih tak punya Tak usah kau tangi siapa itu semua Pada mata yang tak berharga Kata-kata dalam -kata -kata Semua yang tak janji Tak usah kau peduli Tak usah kau tangi siapa itu semua Pada mata yang tak berharga Luka Kerana dusta yang kau berikan Cinta Yang datang lagi seindah Kita Mungkin aku setia Pada kasih tak ku punya Tak ku punya Semua yang janji, tak usah kau peduli, tak usah kau tahu siapa arti semua. Pada mata yang tak kan berharga, kata-kata demi -kata demi, semua janji, tak usah kau peduli, tak usah kau tahu siapa arti semua. Pada mata yang tak kan berharga. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam hebat untuk anda semua Untuk pelajar BMG 3093 uh, Bagi kelas 29, 11, 2020 Okay, uh, siapa bersama dengan saya ketika ini Kalau tengok pada uh, kepada apa ni, senarai ni Baru ada uh, berapa orang ni Ada lima orang baru Uh, ada lima orang. Uh, adanya Nabil Husaini, Nur Aisyah Anira, uh, Arina, sorry. Uh, Nur uh, Nur Anushuhada dan juga uh, Nur Atirah. Okay, yang lain tak tahu ke mana. Wallahualam mungkin lain tak berapa comel ke ataupun masih lagi dalam uh, selimut. Wallahualam. Okay. Okay. Alright, untuk kelas hari ini insyaAllah kita akan masuk kepada topik yang pertama, chapter pertama. Okay, sebelum itu saya nak tanya dulu, adakah uh, visual dia clear dan juga uh, suara dia clear? Jadi saya nak tahu clear ke tak? Uh, okay, clear. Mama okay. Clear. Okay, no artilah kata clear. Okay, good. Okey so saya nak semua orang ada belaka uh, nota chapter 1 dan nota chapter 2. Okey saya bagi dua uh, apa ni dua bentuk satu dalam bentuk slide dan satu lagi dalam bentuk uh, penulisan. Okey. So saya nak awak download kedua-duanya untuk uh, jadikan sebagai bahan rujukan. Dan oren yang download tu dia ada rekod belakang. Ah ha, siapa yang tak download, ha, mana kata dia tak pernah ada nota. So it's baik awak ni lah, baik awak uh, uh, download semua Sebab semua tu ada rekod Siapa-siapa download, siapa-siapa tak download, semua saya tahu Okay, so untuk hari ni kita akan berkenalan dahulu dengan topik yang pertama Chapter yang pertama dan sebelum tu eh, saya maklumkan di sini Segala yang berlaku pada hari ni saya rekod belakang Dan boleh rujuk balik uh, bila masa anda ada uh, waktu keluar lah Mana kata contoh misalkan kata Uh, apa ni line tak comel ke boleh tengok balik boleh uh, apa ni tengok, tengok balik tu untuk bagi sebagai dulu okey bagi imam azuhizri anak apa ada ada okay, nanti turn off uh, mic deh okey untuk topik yang pertama ke okay, topik yang pertama introduction to operation management Okay, yang mana pada topik ini kita nak tahu apa sebenarnya pengurusan uh, operasi okey apa itu operation management Okay, kalau kita tengok pada operation management, dia sebenarnya OM ni dia berada di semua tempat. Baik kita buat uh, barangan apa ni uh, goods ataupun dalam bentuk servis. Kedua-duanya memerlukan operation management. Okay, Kedua-duanya memerlukan operation management. Kalau tidak ada operation management okay dia akan apa ni uh, di kata lain kita tak boleh nak buat barang dan kita tidak boleh na nak menawarkan perkhidmatan. erti kata lain saya kata dah sebelum ni, okay, operation management ni dia ibarat seperti uh, apa ni gear. Okey, kalau macam kata gear tu tak ada, enjin tak boleh nak gerak. Sama juga di dalam organisation. sama juga di dalam sesebuah company. Okay, operation management ianya amat diperlukan untuk menghasilkan sama ada kita nak menghasilkan barangan mahupun nak menghasilkan perkhidmatan. Okay, seterusnya kita tengok kepada what is operation management. Okay, apa sebenarnya pengurusan operasi. Okay, mengikut Heizer and Render, okay, operation management is the set of activity that creates value in the form of goods and service by transforming. Okay, by transforming input into output. Okay, maksudnya di sini, pengurusan operasi ini dia merupakan satu aktiviti yang menghasilkan ataupun mewujudkan nilai yang okay, mewujudkan nilai okey dalam bentuk barangan ataupun perkhidmatan dengan menukarkan okay, dengan menukarkan input kepada output. Okey, apa dia output ni? Okay, output adalah barangan-barangan yang dihasilkan sama ada barangan maupun perkhidmatan dan kedua-duanya mestilah ada nilai. Create value. Ah, maksudnya kita menghasilkan barangan ataupun perkhidmatan yang ada nilai dengan melakukan penukaran, transforming. Okay, melakukan penukaran input. Okay, input tu apa dia? Input itu adalah sumber. Maksudnya kita menukarkan sumber-sumber yang ada untuk menghasilkan barangan ataupun perkhidmatan. Itu yang dimaksudkan dengan operation management by Hazel and Render. Okay, kalau ada soalan nak ditanya, terus tanya dekat ruangan apa ni public chat untuk saya jawab soalan-soalan anda. Okay, seterusnya. Okay, to understanding operation management. Okay, kenapa kita perlu memahami pengurusan operasi? Okay, dia ada empat perkara. Okay, it got four. Okay, four things yang perlu kita faham, yang perlu kita tahu, kenapa kita perlu memahami tentang operation management. Okay, yang pertama, it's the best way to start understanding the nature of operation is to look around you. Okay, untuk memahami tentang operation management, okay, keadaan yang paling bagus, kan, jalan yang paling baik untuk kita memahami tentang pengurusan operasi atau pengoperasian adalah kita melihat sekitar kita. Jadi okay, kenapa perlu melihat sekitar kita? Okay, sebenarnya apa yang ada di sekeliling kita, apa yang ada dengan kita itu semua telah pun melalui proses pengoperasian. Sebagai contoh, okay, kelas kita pada hari ini, okay, kelas kita pada hari ini kita memerlukan internet contoh. Kita memerlukan telco contoh. Okay, berarti kata lain dengan adanya telco, dengan adanya pengoperasian telco tersebut, kelas kita dapat berlangsung dengan baik, dapat berlangsung dengan jayanya. Ha, itu maksudnya the best way to understanding the nature of operation is to look around you dengan melihat sekitar kita. Okay, yang kedua untuk memahami tentang operation management is everything you can see around you except the flesh and blood okay, has been processed by an operation ke okay, gapo berlaku di, di sekitar kita, okay, sep, semua perkara yang berada di sekitar kita kecuali darah dan juga uh, apa ni isi, ha, eh, ianya adalah melalui proses pengoperasian. Ha, maknanya gapo yang kita guna, contoh kursi kita duduk, ha, semua melalui proses pengoperasian. Meja yang kita guna, semua melalui proses pengoperasian. Okay, uh, laptop, telefon yang kita pakai, okay, semua melalui proses pengoperasian. Okay, every, every service used costume today, but for example radio station, bus, service, lecture and EDC has also been produced by operation. Okay, erti kata lain, perkhidmatan-perkhidmatan okay, yang kita guna sekarang ini, okay, semuanya telah pun melalui proses pengoperasian. Kelas kita hari ini, ini service. Ha, service walaupun kita tak nampak. Okey, walaupun benda yang tidak di, dilihat, tak dapat dilihat. Okay, ianya juga melalui proses pengoperasian. Uh, Okey, yang seterusnya, okay, operation manager create everything that you buy, you sit on, you wear, you eat, throw at the people and throw away. Okay, maksudnya pengurus uh, pengurus operasi dia mencipta semua perkara. Sama ada benda itu yang kita beli, yang kita duduk, yang kita pakai, yang kita makan, yang kita buang, yang kita kita buang kotoran dan sebagainya, yang kita buang dalam tong sampah. Itu semua telah pun melalui proses pengoperasian yang dicipta oleh pengurus operasi. Ha, mana kata, okay, kalau pengurus operasi tidak mencipta barang yang tersebut, kita tidak dapat menggunakan pakai apa yang ada pada hari ini. Okay, seterusnya. The okay, organizing to, to produce goods or service. Okay, essential function. Okay, marketing. Okay, kita melihat dari segi marketing. Gapo sebenarnya yang menggunakan pakai pengurusan operasi. Okay, dari segi marketing, okay, which generate the demand or at least at least take the order for a product and or service. Okay, sebenarnya ini kita tengok eh apa yang ada di dalam sesuatu organisasi kalau di dalam sesebuah organisasi dia ada beberapa fungsi yang perlu ada antaranya perlu ada marketing yang kedua perlu ada operation yang ketiga perlu ada finance or accounting. erti kata lain, okey, dalam sesebuah organisasi ni untuk menghasilkan barangan ataupun perkhidmatan, ianya memerlukan tiga fungsi utama. Okey, tiga fungsi utama itu apa apa dah? Eh, yang pertama marketing. Okey, di mana marketing ni dia generate demand. Ha, dia me, apa ni uh, uh, generate ataupun mencipta ataupun uh, meng, mengadakan permintaan ataupun stimulate, eh, uh, stimulate the demand ataupun at least Take the order for a product and all service. Ataupun sekurang-kurangnya mendapatkan pesanan bagi barangan ataupun perkhidmatan. Okay, itu adalah marketing. Okay, operation pula apa tugas dia? Which create product. Ha, maksudnya, bila ada demand, bila adanya pesanan, operation lah yang menghasilkan produk tersebut, yang menghasilkan perkhidmatan tersebut. Okey, erti kata lain, operation dia mencipta barangan ataupun perkhidmatan untuk ditawarkan kepada uh, pasaran. Okey, seterusnya, finance or accounting. Okay, which track how well the organization for, uh, performance, pay the bills, collect the money ah ha, maksudnya dari segi finance or accounting ni pula tugas dia adalah untuk okey me melihat sama ada bagus ataupun tidak dari segi performance organisasi performance lah macam mana okey berdasarkan kepada pembayaran bil ataupun pungutan wang untuk membayar perkhidmatan ataupun uh, barangan yang telah ditawarkan kepada uh, pelanggan ataupun kepada pasaran. Okay. Ini adalah fungsi-fungsi utama yang perlu ada di dalam organisasi dalam menghasilkan to produce eh, goods or service. Alright now seterusnya. Kenapa perlu kita belajar operation management? Why you must to study operation management? Okay, operation management is one of the three major function of any organisation. We want to study how people organise themselves for productive enterprise. Yang okay, maksudnya di sini, pengurusan operasi ni dia merupakan salah satu daripada fungsi utama di dalam organisasi. Yang tadi lah, tiga tadi. Okay, di mana marketing, of operation dan juga uh, finance or accounting. Erti kata lain, daripada tiga fungsi tersebut, salah satunya ialah operation. That's why we must to study. Okay, and then the second one is we want to know how goods and service uh, produce. Kita nak tahu bagaimana sesuatu barangan okay, ataupun perkhidmatan dihasilkan. Okay, yang ketiga, we want to understand what operation managers do. Kita nak memahami apa yang dibuat ataupun apa yang dilakukan oleh seorang pengurus operasi. And the last one is operation management is such a costly part Of an organisation. Ha, dia sebenarnya pengurusan operasi ini dia adalah salah satu tempat yang mempunyai cost di dalam sesebuah organisasi. Erti kata lain, operation management ni okay, dia terlibat di dalam cost. Okay, maksudnya di dalam kita menentukan cost sesuatu barangan atau perkhidmatan yang ditawarkan kepada pelanggan ataupun kepada pasaran. Okay, operation management dia ada satu bahagian melibatkan cost di mana kita kena tentukan. Sebagai contoh kos penghantaran penghantaran itu adalah operasi so dari segi kos penghantaran bila dia berada dalam operasi erti kata lain dia merupakan satu bahagian di dalam penentuan kos di dalam sesebuah organisasi itu baru satu tempat belum kita bincang lagi banyak tempat lagi Jadi sebagai contoh eh, dari segi penghasilan barangan dari segi contoh dari segi masa tempoh masa penghasilan itu juga melibatkan kos untuk pengoperasian that's why dia kata operation management is such of such a uh, costly a part of an organization right seterusnya okay what operation managers do Ah, ha, yang ini kita tengok apa sebenarnya yang dilakukan, okay, apa yang dibuat oleh seorang pengurus operasi. Okay, the basic management function. Okay, sebagai contoh, kita dah tahu eh, okay, di dalam pengurusan ni dia ada POLC. Kalau you pernah pernah ingat lah, POLC what is a POLC okay planning organize leading and control erti kata lain dalam empat bahagian ini empat elemen ini okay, pengurusan operasi dia juga ada okay, terlibat di dalam POLC okay, apa itu POLC planning organize organizing leading and controlling okay, di dalam planning okay, untuk operation manager, uh, manager apa yang dia buat ialah dia perlu memastikan dari segi capacity location product and service make or buy layout project scheduling. Ya okay, maksudnya dalam dari segi perancangan, okay, seorang pengurus operasi ni dia kena tahu bagaimana untuk merancang capacity, bagaimana nak merancang dari segi location, tempat untuk penghasilan dan dia juga kena tahu what is a product and service yang perlu dihasilkan, produk apa yang perlu dihasilkan, perkhidmatan apa yang perlu ditawarkan and then make or buy. Make or buy ni kata lain dari segi penggunaan bahan, Okay, bahan yang kita nak guna tu sama ada kita perlu beli ataupun kita buat sendiri. Ha, that's why dia kata make or buy. And then we must to plan about the layout. Susun atur. Okay, susun atur juga perlu difikir oleh seorang pengurus operasi. And then project scheduling. Okay, dari segi penjadualan projek juga perlu ada perancangan yang baik dari, daripada seorang pengurus operasi. Kata-kata lain, seorang pengurus operasi ni dia kena tahu. Okay, dia kena rancang. Okay, apa yang perlu dia buat dahulu dan apa yang perlu dibuat kemudian dan sebagainya itu adalah project scheduling right yang kedua organize organizing It organize is degree of uh, uh, centralization of process selection maksudnya dari segi pengorganisasian. Maksudnya kita nak tahu, okay, uh, projek apa yang perlu kita buat dahulu. Uh, ha, that's why dia kata proses selection, pemilihan proses. Sebab kita tahu dalam penghasilan sesuatu barangan ni, dia ada proses dia, dia ada prosedur dia, dia ada step dia. Okay, dia kata lain, seorang pengurus operasi ni dia kena tahu step mana yang perlu buat dahulu. Uh, ha, that's why dia kata proses selection, pemilihan proses. And then, yang ketiga, ah ha, yang ketiga ni tambah satu lagi staffing. Okay, dari segi staffing, seorang pengurus operasi juga perlu memikirkan okay, untuk pengambilan pekerja dan pembuangan pekerja. Hiring and firing. And then use over time. Okay, seorang pengurus operasi juga perlu memikirkan bagaimana untuk menentukan okay, sama ada kita nak menggunakan pakai uh, kerja lebih masa ataupun tidak. Okay, dan yang keempat, leading. Mengetuai ataupun memimpin. Okay, incentive plan in, uh, issues of the work order and the job okay, Maksudnya incentive plan that means okay, Dari segi leading ni seorang pengurus dia kena tahu Bagaimana untuk mengetuai sesuatu uh, uh, proses And then dia juga kena tahu What is the incentive plan Apakah plan yang, yang perlu diambil tahu Dan perlu dititip uh, beratkan Dan yang terakhir sekali controlling Pengawalan okay, Pengawalan dari segi apa okay, Pengawalan untuk inventory Quality cost and product Okey, maksudnya dari segi pengawalan ni seorang pengurus operasi ni dia kena pastikan eh barangan ataupun perkhidmatan yang ditawarkan mestilah ianya berada dalam kualiti ha, uh, yang paling bagus dan bila kita nak memastikan barangan tersebut dalam bentuk kualiti yang paling bagus, telah tentulah adanya kos yang terlibat ataupun dinamakan sebagai quality cost. Lagi tinggi kualiti kita hasilkan satu barangan, lagi tinggilah quality cost yang perlu kita uh, uh, libatkan. Okey, itu untuk what operation managers do. Okey, seterusnya. Okey, semua clear ke? Diamnya semua. Tak ada pun nak tanya ke, tak ada ke. Okey kau semua? <coughs> semua okey eh? Okey, alright. Dan satu lagi saya nak tanya, semua ada bersama dengan saya ke? Sembilan orang ni. Boleh tak semua uh, apa ni jawab ada. Nak tengok. Ha. Semua jawab ada. Nak tahu ada ke tak dengan awak dengan saya ni. Takutnya pasal saja tuan tak ada di situ. Ha. Ada. Hmm. Hmm, ada lagi yang tak jawab tu. Satu, dua, tiga, empat, lima, ni tujuh. Ah tujuh orang yang baru jawab ni. Lain saya sekat-sekat ni pakai ikhtiar juga masuk. Tapi ikhtiar juga masuk. Ah ha, Nurul Anan Suhada. Terima kasih Abdul Anan Suhada deh. Ha, tak apa. Kalau sekat-sekat pun lepas ni boleh tengok balik. Sebab saya rekod semua benda ni. Lepas ni boleh tengok balik deh. Ah ha, Okey. Okay, kita teruskan lagi deh. Kita teruskan lagi. Okay, sekarang ni kita tengok kepada model. Okay, model operation system. Ah, ini maksudnya benda ni kalau kita tengok ni. Okay, kalau awak tengok benda ni awak akan pahal. ah, ini sebenarnya ah, operation management. ah, ini adalah sistem pengoperasian. Okay, bermakna dia bermula dengan input. ah, input adalah bahan lah. Ah, ataupun sumber. ah, sebagai contoh pekerja. Ataupun aa, bahan mentah. Raw material. Ha, itu semua adalah input. Input bererti sebarang perkara, sebarang bahan yang digunapakai untuk menghasilkan sesuatu barangan ataupun output, okay, itu dinamakan sebagai input. Okay. Now, sebab itu dia kata input adalah human resource, information, raw material. Ini semua adalah input and then dia akan beralih kepada transformation process. Ah ha, bila masuk transformation process, dia ada value added. Ah ha, maksudnya kita bila kita nak tukar barang tu, dia mesti ada penambahan nilai. Kenapa penambahan, penambahan nilai ni perlu ada? Sebab sesuatu barangan, ianya akan membezakan barangan kita dengan barangan orang lain dengan melihat kepada value, nilai. Sebagai contoh, orang tu buat kereta, kita pun buat kereta. Haa. So sekarang ni dua-dua kereta. Haa. So kita kena tahu lah kereta-kereta ni nilai dia di mana. Kereta dia nilai dia di mana. Sebab nilai itulah yang boleh menyebabkan pelanggan tadi membuat pemilihan. Okay. Okay. Untuk transformation process, sebagai contoh apa yang perlu ada mungkin fabrication and assembly part ataupun room room and uh, reservation ataupun surgical process, procedure dan sebagainya. Okay. And then dia akan beralih kepada output setelah kita dah tukarkan barangan tadi, bahan tadi kepada uh, value added adanya penambahan nilai barulah dia akan keluar output. Output itu adalah sama ada goods or service barangan ataupun perkhidmatan. Okey. That's why dia kata value added dia different between cost of input and value of price of output. Ha, dia sebenarnya dari segi value added ni dia adalah per, apa ni perbezaan di antara ni okay, bahan yang digunakan pakai iaitu input ataupun dengan harga untuk barangan output eh, harga barangan okey setelah kita menghasilkan barangan dia pula ada uh, backward ha, tadi forward ha, so backward dia dia mesti ada feedback okey bila ada feedback terhadap barangan ataupun perkhidmatan yang kita hasilkan okey kita perlu masuk kepada control erti kata lain control ni dia perlu uh, ada pada transformation process dan dia juga perlu ada pada input erti kata lain Control ni, control ataupun pengawalan Kita kena buat pengawalan daripada awal lagi Iaitu pengawalan dekat input dan pengawalan dekat transformation Bila adanya feedback terhadap output Kita tak boleh nak buat control dekat output Sebab barang tersebut sudah dihasilkan So untuk elak daripada berlakunya permasalahan Setelah adanya feedback, setelah adanya maklum balas Barulah kita akan buat pengawalan terhadap input ataupun terhadap transformation process, alright, okay. Seterusnya, That's one is an example of the operation management. Okay. Kalau di di hospital, okay, kalau di hospital input dia ialah, okay, uh, doktor, uh, pesakit, ataupun medical facilities peralatan peralatan medical. Okay, itu adalah input. Okay. And then conversation process ataupun transformation process okay, sebagai contoh kalau di hospital, eh, surgical so procedure, administrating the medication, ah, ini semua adalah proses yang kita nasihkan. Okay, artinya kalau di hospital, okay, doktor, misi, ubat, uh, pesakit itu adalah input. And then, gapo yang kita buat untuk mengubati pesakit tersebut, itu adalah conversation process. And then, output dia ialah sebagai contoh, orang yang sehat, ha, itu output dia. Ataupun orang mati, ha, itu juga output. Ha, dia. Itu di hospital. Okay, kalau di apa lagi? Kalau di restoran contoh. Okay, kalau di restoran, eh uh, dia restaurant food staff cooking uh, cooking itisel and then dan uh, pekerja dia sebagainya itu adalah input and then out, uh, dia punya conversation dia adalah eh, order taking cooking serving uh, serving the customer itu adalah conversation process and then output dia ialah certified customer uh, pelanggan berpuas hati okey right, ataupun pelanggan tidak berpuas hati itu juga adalah output Okay, uh, and that one is example Okey, seterusnya kita masuk kepada Operation Manager Task. Okey, tugas seorang pengurus operasi. Okey, tugas seorang pengurus operasi dia sebenarnya, okey, macam kata, -kata tadi lah, eh, dia perlu tengok kepada jadual, okey, scheduling and then staffing and then there's the structure of the organisation. Okay, they do the meeting and then they do the control and the last one is quality. Uh, perlu maksudnya, operation manager ni dia perlu melihat kepada bagaimana penghasilan barangan ataupun perkhidmatan yang ada kualiti right now. Seterusnya kita melihat kepada characteristic of service and manufacture. Uh, perbezaan di antara uh, perkhidmatan dan juga barangan. Okay, kalau perkhidmatan, okay, dia adalah intangible output. Ah, uh, apa intangible output ni? Okay, intangible output dia kata lain barangan yang tidak dapat dilihat. Okay, maksudnya benda tu ada tapi kita tak nampak. Ah, uh, that's why dia kata can see, cannot see and cannot to touch and cannot to display. Ah, uh, maksudnya dia tak boleh nak lihat, tak boleh nak sentuh, tak boleh nak uh, uh, dipaparkan. Okay, itu adalah intangible. That's why service is intangible. And manufacturing ni pula dia adalah tangible ah boleh dilihat boleh disentuh dan boleh dipaparkan okay, and then service lagi output cannot be inventory ah maksudnya output dari uh, untuk perkhidmatan ianya tidak boleh dikira okey tapi kalau untuk goods product can be inventory maksudnya boleh disipelah ah boleh disimpan tapi kalau service kita tak boleh nak sipel ah tak ada orang sipel lagi perkhidmatan sebagai contoh dia okay, orang itu berpuas hati dengan perkhidmatan tapi bila berpuas hati tu bagaimana kita nak simpan puas hati tu Ah ha, itu maksud dia lah maksud perkhidmatan ni kita tidak boleh disimpan okay, dan banyak lagi lah uh, dia punya uh, perbezaan di antara service and goods sebab benda ni awak dah belajar dah dalam dalam subjek marketing tersebut saya uh, service and goods the different between service and goods yang paling utama dia lah service is intangible goods is uh, tangible okay now uh, ini satu masalah ni okay yang ini, ini task to do. Ha, yang ini awak kena buat dah. awak kena buat harta kepada saya uh, sebelum masuk kelas uh, next uh, hari. Hari, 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 hari. Hari ke apa eh? Kelas kita kali uh, kali kedua. Oh, dua je. Yang dua jam punya. Hari apa eh? Hello. Ha, uh, ada orang okay, kedok okay, ni. Kelas kita hari kedua. Anik esok tak silap asa. Okey, kalau esok mana kata kena buat benda ni sikit. Ha, buat benda ni task to do is please submit to me a summary of your understanding of operation operation management system model from service company provider. Ha, awak kena buat satu lakaran. Ha, lakaran apa ni Ah, sistem pengurusan operasi untuk syarikat perkhidmatan. Ha, tak kisahlah ah uh, pengamatan mana KPTM ke ataupun uh, apa ni uh, telco ke itu terpulang kepada awak neh uh, right seterusnya esok cuma awak siapkan benda tu and then esok bila saya kata okey share you punya apa ni uh, you punya tugasan and then awak share dalam masa kita buat apa ni uh, live class ni Okay, now seterusnya uh, ni nak kita nak faham tentang productivity uh, ni adalah pengiraan pertama di dalam di dalam topik uh, satu okay. Untuk operation management ini adalah pengiraan pertama yang perlu awak tengoklah. Okay, productivity, uh, apa itu productivity? Okay. Productivity is the ratio of outputs, goods and service divided by the input resources such as labor and capital by Hazel Maksudnya productivity dia merupakan nisbah, okay, nisbah uh, pembahagian di antara output dengan input. Uh, maksudnya output dibahagikan dengan input. Output ni sama ada perkhidmatan ataupun barangan. And then input ni sebagai contoh, eh, input adalah bahan-bahan yang kita guna. Sebagai contoh capital, labor dan sebagainya. Okay. And then seterusnya, productivity, the objective is to improve productivity. The more efficient, the more productive and valuable of the product. Okay, manager job is to enhance or improve ratio output to input. Okay, maksudnya objektif bagi bagi sebab organisasi adalah untuk improve productivity. Maksudnya productivity ni is very important yang perlu kita tahu, yang perlu kita jaga. Kenapa perlu kita jaga productivity? Okay, sebab productivity inilah yang men menggambarkan sama ada barangan yang kita apa ni penggunaan bahan yang kita ada tu adakah ia cekap ataupun tidak. Okay, contoh macam kata, kita ada 10 orang pekerja. 10 orang pekerja, katakanlah satu orang pekerja dapat menghasilkan 10 unit. Okay, maksudnya, kalau produktiviti, okay, produktiviti yang bagus ialah okay, 10 orang pekerja didarabkan dengan 10 unit sebab satu orang boleh hasilkan 10 unit. Terti kata lain, okay, penghasilan yang produktif adalah 100 unit. Ah ha, betul tak? Maksudnya 10 orang kali dengan 10 unit. Ah ha, 100 unit itu adalah produktif dia. Tetapi contoh macam kata, tiba-tiba penghasilan hanya 80 unit sahaja. Ha, bila 80 unit sahaja, erti kata lain, ada di antara pekerja-pekerja tersebut tidak melaksanakan tugas seperti mana yang telah diarahkan. Ha, erti kata lain, kita tidak produktif dalam penghasilan disebabkan oleh adanya pekerja yang tidak laksanakan tugas. Ha, itu maksud produktif. Artinya kita kena kita kena pastikan eh, jumlah sumber yang kita ada tadi boleh menghasilkan mengikut apa yang kita rancang. Ha, itu adalah produktif. Okay, now untuk pengiraan dia, eh, lepas ni kita tengok, okay, improve yang ni, ni tadi juga ni. Okay, pengiraan dia, productivity, units to produce divided by input use. Ah, okay. Jumlah uh, yang perlu dihasilkan dibahagikan dengan penggunaan input. Ah, ini adalah pengiraan uh, produktiviti. Okay, now. Dari segi produktiviti ni pula, dia ada dua keadaan. Okay, satu single productivity, satu lagi adalah multi-factor productivity. Ha, kalau single productivity ni, okay, kita hanya bahagikan kepada satu sumber sahaja. Contoh, kalau labor. Ha, kalau labor productivity itu adalah ha, uh, pengiraan productivity untuk labor sahaja. Ataupun machine productivity. Ataupun capital productivity. Ataupun energy productivity. Ataupun overhead productivity. Ia okay, artinya, okay, kalau untuk single ni kita hanya menjurus kepada satu sumber sahaja. Ha, kita menjurus kepada satu sumber sahaja. Sebagai contoh, eh, okay, productivity unit produce dia 1000, labor hours dia 250. Erti kata lain, productivity dia adalah 4 unit per labor hour. Ah, maksudnya, kita buat 4, dia punya, dia punya unit adalah unit per labor hour. Ha, okay. Tapi, kalau multi-factor, Okay, multi factor kita kena samakan okay, output dengan uh, multi factor productivity ni campuran untuk keseluruhan faktor ni kita kena samakan penyebut dia ataupun nilainya. Artinya kita kena tukarkan dalam bentuk RM. Kalau untuk single productivity kita tidak perlu tukar ke dalam bentuk RM. Tapi kalau untuk multi-factor output perlu tukar kepada uh, RM untuk faktor-faktor uh, lain pun perlu tukarkan ke dalam bentuk unit RM. Okay, sebab tu dia kata output and output, uh, output and input are often expressed in dollar. Uh, Masuk kena tukar dalam bentuk ringgit lah. Uh, right. Okay. Uh, okay, untuk multifactor ni, quality produce times standard price. Ah, ha, maksudnya kita tukar dulu Haa uh, kuantiti produce jumlah penghasilan didarabkan dengan Harga, harga jual lah Haa and then perlu dibahagikan dengan Haa uh, labor cost plus material cost plus overhead cost Okay Alright ni tak ada masalah Okay this one is a example For the uh, labor productivity ataupun single factor productivity Okay, 10 unit, 10,000 unit produce and sold for the 10 ringgit. Okay, it use 500 labor hour and labor rate is 9 ringgit per hour. Cost of raw material is 5,000 and cost of purchase material is 25,000. Okay, kalau ditanya labor productivity. Okay, kalau labor productivity, okay, 100 unit tadi, 10,000 unit tadi perlu dibahagikan dengan labor hour. Ha tak perlu fikirlah berapa ia ya, apa semua tak perlu fikir sebab dia hanya tanya, tanya level productivity. Ha tu tu cara dia. Okey sepuluh ribu dibahagikan dengan lima ratus unit bersamaan dengan dua puluh unit per hour. Okey untuk bawah tu boleh juga cara dia. Tapi saya tak perlu atas tak payahlah jawab untuk keadaan bawah ni. Kalau bawah ni tak payah. Ha sebab ini pun salah satu cara juga. Maksudnya kita samakan penyebut dua-dua. Ha dua-dua ditukarkan pada RM nilai pun lebih kurang sama je. tapi untuk yang ni ingat untuk produk uh, untuk single productivity ke okay, single productivity kita tidak perlu tukar dalam bentuk RM hanya multi factor productivity sahaja yang perlu ditukarkan ke dalam bentuk RM sebab saya takut saya tak suruh awak tukar Ah, saya tak suruh awak tukar. Okey, kalau untuk produk single productivity tidak perlu tukar ke dalam bentuk RM, tetapi untuk multi factor productivity perlu tukar dalam bentuk RM. Okey. Alright, ini untuk uh, multi factor. Okey, ini soalan tadi juga, soalan tadi juga. Kita nak tengok multi factor productivity. Okey, multi factor productivity output is 10,000 unit Times RM10. Kenapa RM10? Sebab satu unit dijual dengan harga RM10. Okay. And then uh, dia ada dua, dia ada dua uh, apa ni, kos uh, yang terlibat. Okay. Tiga, sorry. Dia ada labor hour, dia ada kos raw material dan juga purchase material. RM25,000, RM5,000 dan juga RM500 darat dengan semilai. Bersamaan dengan RM4,500. Ha, sepatutnya dia kena buat 4,000 setengah capur dengan 5,000 capur dengan 25,000. Okey maksudnya okey untuk multifaktor, okey output kita dah 10,000 darab dengan rm 10 ringgit bersama dengan 100,000. 100,000 dibahagikan dengan 45,000 capur 5,000 capur 25 bersama dengan 2 rial 90 ha, okay, Okey now. Yang ini pula contoh yang kedua. Okay, contoh yang kedua, Uh, dia kata, company ni boleh menghasilkan 200 roll, okay, paper one day. Okay, and then standard price dia RM1. Labor cost RM160, material cost RM50, overhead cost RM320. And then, dia kata, determine the multi-factor productivity. So, kita tahu uh, dia punya, apa ni, uh, quantity produced uh, times standard price. 2,000 darabkan dengan 100 dibahagikan dengan 110 ditambahkan dengan 50 tambah dengan 320 okay, bersamaan dengan RM3.77. Okay. Right. Ha, ini contoh dia. Soalan, contoh soalan yang perlu awak buat juga ni. Yang awak perlu buat yang ni. And then yang ni. Yang ni. Ada oh, ada banyak. Ah, ha, banyak rupanya. Uh, okay, so anda semua perlu siapkan soalan satu, soalan dua, soalan tiga, soalan empat dan soalan lima dan juga soalan enam. Okay, perlu siapkan yang ni. Okay, eh, esok saya nak check sore-sore. Okay. Ah, okay. ha, boleh dah? Okay, ada apa-apa nak tanya? Ada apa-apa nak tanya untuk topik yang pertama? Hello. Hello. Plus, ada apa-apa nak tanya untuk topik yang pertama? ada Okey, saya di sini saya nak ingatkan kepada anda eh sebab saya ada terperasai, ada terperasan ada di antara kita ni yang tidak uh, menonton uh, video yang saya attach. Uh, so saya saya nak semua orang uh, apa ni tengok video yang saya attach dan juga hot video hari ni pun kena tengok juga sampai habis. Uh, ah deh. Sebab kalau siapa siapa tak tengok kehadiran dia akan okay, jadi kosong. Neh, ha, boleh tengok bila-bila tak ada masalah. Ha, cumanya kalau macam kata contoh kelas hari ni deh. Ha, Kelah kelas hari ni dia akan okay, save, dia akan okay, muat naik. Paling-paling tidur pun petai karir dia boleh tengok dah. Ha, mana kata petai karir boleh tengok. So memang kena tengok dengan laptop ke. Dengan telefon pun boleh. Ha, dengan telefon pun boleh Maziah. Tak boleh sir. Eh, apa, -apa tak boleh. Oh, sama so, orang lain boleh tengok dengan telefon. Baik, boleh. Tunggu berjel lah ke mana tu? Maksudnya tengok tengok hot di hot apa ni hot hot rekod ke tengok masa live ni. live okey. Okey. Hot record ke? Okey, hot record, okey, hot record, dia tak nampak gambar. Ha, dia tak nampak gambar saya. Dia hanya nampak uh, apa yang saya share, apa ni slide yang saya share dan juga uh, dia hanya dengar suara. Uh, dia hanya dengan suara dan juga slide yang saya share. Uh, gambar saya tak ada. Uh, tak ada semua macam lain berat. Ha, tu tu lain awak, Maziah. Ya? Uh, ha, ha, tu lain awak. Dekat phone lain kena betul-betul laju, sir. Kalau dok tengok skrin saja je. Ha, uh, di telefon. Ha, iyalah. Dia mana-mana pun, kukuk mana pun, pun lain kena laju lah. Itu standard lah. Ha. Uh. Saya ingatkan lain saya, saya tengok dalam telefon kawan saya. Dalam telefon kawan saya boleh tengok kau Maziah. Telefon awak tak boleh eh? Tak boleh juga so. Ai, tak boleh. Saya boleh. Serius, saya buka sok saya mengajar ni memang saya dapat dengan telefon. Cuma ni tak boleh tengok muka saya aja. Hanya boleh tengok slide dan juga suara aja. Saya tak boleh so. Ah, ha, something wrong somewhere tu Maziah weh. Ha, ah, sebab bukan tak boleh, boleh. Ah, Alhamdulillah semua okey. Ha, ah, mungkin lain lah tu. Dah lain. lain. Tak apa lah gini. Ha, ah, awak gini. Awak pergi tiga hari tiga macam duduk nunggu. Tiga hari tiga macam duduk nunggu. Tiga hari tiga. Ha? Ah? <tiga>, tiga hari tiga malam duduk nunggu. Ha, ah, sebabnya serius. Saya sebenarnya saya sendiri pun saya tengok dari telefon saya. Memang saya tengok setiap kali babi kelas saya akan tengok balik sebab saya nak tengok balik takut ada benda hot silap ataupun ada benda hot ni. Memang saya akan keluar. So kalau, kalau masuk dah kelas ni kena tengok juga ke video rekod uh, untuk kehadiran. Okey. kok mana duduk dah dengan saya ni ni. Kehadiran tu ada dah. Tak ada masalah. Cumanya kalau awak nak tengok pula untuk jadikan sebagai rujukan okay, boleh lah. Tapi hok mana hok tak masuk dalam kelas ni ataupun dia masuk tobik masuk tobik tu, ha dia kena tengok balik lah. Ha deh, kena tengok balik hok rekod. Tapi betul serius Mazah dah Awak memang kena cari line hok ni lah, line hok comel sikit. Tak apa awak pergi cari tempat-tempat hok -tempat awak nampak line comel, awak duduk situ awak download. Ha ha, boleh download video ni. Boleh simpan balik tempat awak, tak ada masalah. Lho. Awak boleh download. Ha deh. Tapi saya duk terah lagi pakai laptop. Tapi saya duk terah lagi pakai laptop. Uh, Hubik kata Messi bagus. <laughs> Tapi kalau Messi rumah saya tak tak, uh, tak boleh tengok. Uh, ni. Uh, Rubik. Rumah saya rumah Selkom yang Rumah saya lah. Nanti saya terah. Saya Selkom. Uh, ah, Maziah. Tak apa Maziah. Nanti saya cuba cari tempat hot comment sikit. And then awak download uh, video ni dah. Ah uh, dia, uh, video dia uh, benda boleh download. Tak ada masalah. Dia super nota juga line saya okey je sir. Memang, -memang betul line okey tapi kadang-kadang ada juga line tu ha? dia 4G pun tak dia tak, tak lepas ataupun line duk 3G saja mungkin juga. ah ha, dah. Sekarang pun line chu. ah dah. Sekarang line chu mana kata sekarang ni okey lah tu. Lepas ni tak okey lah tu. <laughs> dah. ah ha, gitulah. Tak boleh juga sir. Ha teralah terah dah. Oh sebab ni apa ni benda hok Oh luar bidang saya saya nak kata ke mana? Ah oh, okey saya nak jumpa dengan Selkom. Selkom tolong buat semua apa ni negeri asrun uh, saya ni biar semua boleh tengok. Ah oh, okey saya nak tahu gitu luar bidang saya dah tu. Neh. Ah ha, ikhtiar katanya Aisyah. Ah ha, betul ikhtiarlah. lah. kita dia memang dah untuk permulaan ni memang kita rasa macam kalau penaknya aku nak ngaji deh dengan keadaan air lagu ni dengan perubahan sebagainya dok. Tapi kita ingat lagi ni je. Eh, dari segi kita menuntut ilmu ni permula awalnya memang kita akan rasa macam apa ni menyusahkan. Tapi bila dalam lama, -lama tu aa, kita akan rasa oh seronok juga kelas lagu ni. Ha, serupalah zaman dulu dok Orang zaman dulu orang ngaji di bawah pokok deh dan main dulu orang ngaji bawah pokok. Lepas bawah pokok, orang ubah kepada duduk dalam kelas. Aa, mana kata bila masuk ubah dalam kelas tu, orang pun mungkin. Okay, bunyi juga. oh, dulu duduk bawah pokok boleh. Duduk, duduk, duduk belonjo-belonjo. Ha, ni duduk dalam kelas mana boleh belonjo. Duduk dalam kursi tu senyak je. Mula-mula dia rasa macam tekeh. Tapi bila lama-lama, oh sedap je. duduk dalam kelas. Ada kipah, ada lapu, hujan. Tak basah. Ha, juga orang kita belajar sekarang ni. Ha, kita belajar sekarang ni pun mula-mula tu kita rasa lah macam Allah, tuahnya nak belajar, nak cari lain apa semua dok, nak duduk tepi rumah dengan gegernya, gapanya dok. Mula-mula kita rasa lagi tu. Lepas pada lama-lama, oh sedap je. Kau ngaji dengan atas, atas talian ni. Duduk rumah, aku tak pakai tudung pun tak apa. Oh, ha, dok, pakai baju-baju tidur, tak mandi pun aku tak nampak. Haa, deh. <laughs> Haa, dok. tak apalah sama-sama kita. Apa ni, kita berusaha. Yang penting kita berusaha. Ha, jangan kita kata apa, ha? uh, nak ngaji tapi kita jadikan sebagai satu alasan untuk kita cari-cari apa ni, belajar. Jangan buat gitu dah. Ha, tapi tak apalah, Mazjah. InsyaAllah ada lah tu eh, cara untuk kita elok daripada berlaku sebagai masalah. Okey kelas. So kalau ada apa-apa soalan, insyaAllah kita jumpa lagi pada esok hari untuk kelas yang kedua. Ha? Untuk kelas chapter 2 InsyaAllah dan juga chapter 3 sekali esok lah 2 dan 3 kita akan sambung esok Okey kelas, itu saja daripada saya untuk hari ini. Jumpa lagi dari masa lain ketika. Okey akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye bye.